Tuan-tuan tak ada usaha harap ke? Kalau tuan-tuan tengok sini, permulaan ni, dia tak tahu, saya tak tahu dia terjemah ni daripada kitab mana. Hak ni, kritikan pertama sekali. Bila kita terjemah, kita kena cakap, apakah kitab asal yang kita terjemah? Cetakan mana? Edisi mana? Nampak tak tuan-tuan? Kita kena cakap. Dan kita kena cari edisi paling baik untuk kita terjemah. Yang pertama sekali, dia punya mukaddimah ni, panjang lebar tak ada. Sebab dalam nuskah, manuskrip, dia akan ada sanad daripada penulis manuskrip itu kepada penulis asal. Dalam ni tuan-tuan, sebab kitab dulu, dia bukan macam zaman sekarang. Boleh photostat, boleh print, boleh keluarkan banyak. Tak. Dulu kitab tuan-tuan akan ditulis, akan disimpan oleh guru. Kemudian anak murid datang, akan tulis salin dan seumpamanya. Bila guru mati, benda itu diwarisi, sehinggalah sampai kepada kurun ke-8, ke-9. Nampak tak? Kitab itu diwarisi dan di atas kulit muka surat itu akan ada sama'at. Siapa yang mana hadir dalam majlis mendengar kitab itu. Jadi apabila ada sama'at, ada nama orang yang hadir, perawi-perawi, nuskah itu, manuskrip tulisan tangan itu, dia menunjukkan kepada ihtimam para ulama akan kitab tersebut. Okey, dalam yang saya ni tuan-tuan, dia nyatakan sanad daripada pemilik manuskrip itu kepada penulis asal. Dan kalau tuan-tuan tengok, kebanyakan daripada mereka adalah Hanbali, iaitu bermazhab Imam Ahmad rahmatullahi alaih dalam fiqah dan juga dalam akidah. Jadi, ini menjadi bukti dan dalil bahawasanya ulama-ulama Hanbali yang mutaakhir sekalipun, mereka masih lagi menjaga apa tuan-tuan? Menjaga akidah ini daripada penyelewengan. Sebab ada orang yang kata mazhab Imam Ahmad rahmatullahi alaih telah diselewengkan oleh golongan musyabihah dan juga mujassimah. Antaranya Ibnul Jauzi dicakap begitu dalam daf'u syubahit tashbih. Dia kata mazhab Ahmad ni telah diselewengkan oleh golongan-golongan musyabihah. Sebab tu ramai orang yang mana guna kenyataan Ibnul Jauzi untuk rad ulama-ulama Hanabilah yang lain. Ibnu Qadamah, Qadhi Abi Ya'la, dan Ibn Taymiyah, Ibn Qayyim dan seumpamanya. Mereka kata ni semua yang telah menyelewengkan mazhab Ahmad. Cuba tuan-tuan bayang. Satu kitab i'tiqad yang macam ni, kemudian diriwayatkan oleh para pemuka Hanabilah, kurun demi kurun. Adakah ia menunjukkan kepada penyelewengan ataupun menunjukkan kepada mereka warisi? Nampak tak tuan-tuan? Bila seleweng ni tuan-tuan, apa yang asal sebut A, kemudian datang satu puak lain sebut B, itu namanya seleweng. Tetapi kalaulah puak-puak yang datang terkemudian ini, kurun ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, mereka meruaikan secara bersanad sampailah kepada penulis asal, itu bukan penyelewengan tuan-tuan. Itu ialah yang asli, yang mana mereka riwayatkan. Jadi dalam ni ada nama-nama yang mana disebut. Kita cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan nak ikut-ikut tak nak ikut sudah. Qala akhbarana qadil qudah bi Dimashq. Dan Damsyik ni, Syria ni memang antara kawasan kuat Hanabilah. Terutamanya pada kurun ke-8. Terutamanya di kawasan Salihiyah. Akhbarana qadil qudah. Qadil qudah ni Grand Mufti lah senang cerita. Qadi paling besar sekali. Bi Dimashq. Nizamuddin Umar ibnu Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Muflih As-Salihi Al-Hanbali. Ijazatan musyafahatan. Jadi, hak ni cucu kepada siapa tuan-tuan? Kepada ibnu Muflih. Anak murid kepada Syekh Al-Islam ibn Taymiyah rahmatullahi alaih yang tulis kitab dia Al-Furu'. Ibnu Muflih ni antara anak murid besar ibn Taymiyah. Hak ni cucu dia. Jadi, dia kata ijazatan musyafahatan. Dia telah riwayatkan secara ijazah. Musyafahatan. Qala akhbarana al-hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Ahmad ibn al-Muhib al-Maqdisi. Maqdisi mana tuan-tuan? Di kawasan Baitul Maqdis. Biasanya kawasan Maqdis ni, Baitul Maqdis ialah kawasan Hanbali. Ibn Qudamah dan keluarga dia, Ahlu Qudamah tu semua Maqadisah tu. Semua geng-geng Hanbali belaka tu. Ijazatan illam yakun sama'an.
Qala akhbarana Syekhan, sekarang ada dua jalur. Jamaluddin Abdul Rahman Ibnu Ahmad Ibnu Umar Ibnu Syakar wa Abu Abdullah Muhammad Ibnu Al-Muhib Abdullah Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Al-Maqdisiyain. Ha, ini juga keluarga Hanbali. Qala al-awwal akhbarana Ismail Ibnu Ahmad Ibnu Al-Husain Ibnu Muhammad Al-Iraqi. Dia Hanbali. Sama'an. Qala akhbarana Abu Al-Fatah Abdullah Ibnu Ahmad Al-Kharqi ijazatan. Wa qala thani, ini sana yang kedua. Akhbarana Ahmad Ibnu Abdul Daim. Tamam. Kemudian dia kata, wa akhbarana al-muhaddis Tajuddin Muhammad Ibn al-Hafiz Imaduddin Ismail Ibn Muhammad Ibn Bardas al-Ba'li. Hanbali juga fi kitabih. Qala akhbarana Abu Abdullah Muhammad Ibn Ismail Ibn al-Khabbaz Shafahan. Qala akhbarana Ahmad Ibn Abdul Daim ijazatan in lam yakun sama'an. Qala akhbarana al-Hafiz Abdul Ghani Ibn Abdul Wahid Ibn Ali Ibn Surur al-Maqdisi. Ini sahib Umdatul Ahkam. Abdul Ghani al-Maqdisi ni hak tulis Umdatul Ahkam. Hanbali tuan-tuan. Iaitu pada tahun negatif hijrah meninggal. Qala akhbaran al-Kharqi sama'an. Qala akhbaran Abu Bakar Abdul Rahman Ibn Ismail al-Sabuni. Hak ni cucu kepada penulis asal. Qala haddathana walidi Syekhul Islam Abu Uthman Ismail Ibn Abdul Rahman fadhakara. Ini merupakan sanad. Bagaimana manuskrip itu telah terpelihara sampai ke kurun ke-9. Daripada kurun ke-5. Nampak tak tuan-tuan? Kemudian sanad yang lain. Dia kata, wa akhbarana Qadhi al-Qudah. Izzuddin Abdul Rahim Ibnu Muhammad Ibn Al-Furat Al-Hanafi. Tengok, dalam sanad, hak ni diriwayatkan oleh orang Hanafi. Ijazatan musyafahatan. Qala akhbarana Mahmud Ibn Khalifah Ibn Muhammad Ibn Khalf Al... Hak ni saya tak tahu baca macam mana. Al-Munbaji ke Al-Gabar, tak tahu. Tapi ijazatan, qala akhbarana Al-Jamal Abdul Rahman Ibn Ahmad Ibn Umar Ibn Syakar bisanadihi qala. Hak ni baru bermula kenyataan Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lil-muttaqin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Muka surat 158 baru bermula tuan-tuan kenyataan Al-Imam As-Sabuni yang mana tidak ada di dalam terjemahan ni. Dia bagi tahu sebab dia tulis. Fa'inni lamma wartu amat Tabaristan. Ketika mana aku sampai di satu tempat di Tabaristan. Hak ni kalau tuan-tuan tengok dalam Google Map dekat dengan kawasan macam Tasik ke apa dekat kawasan Iran yang bahagian atas. Wa bilad Jilan. Bilad Jilan ni saya cuba Google Google Map saya tak tahu tapi tak jumpa dia kata kawasan tu je. Kawasan Iran yang belah-belah atas tu. Dia kata mutawajjihan ila Baitillahil Haram. Pada waktu tersebut aku sedang menuju ke Baitullahil Haram. Wa ziyarati qabri nabiyyih Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi alkiram. Dan aku nak ziarah kubur Nabi. Kau ni khilaf besar kan antara para ulama, boleh tak kita qasad nak pergi ziarah kubur Nabi saja? Bukan qasad nak pergi Masjid Nabawi kemudian lepas tu kita solat ziarah kubur secara orang kata tabaan sebagai ikutan lah, bukanlah ikutan dia panggil apa? Pakej nombor 2, nombor 3 lah. Tetapi pakej utama ialah ziarah Masjid Nabawi. Jadi boleh dah tak boleh kita niat nak pergi ziarah masjid, nak pergi ziarah kubur Nabi SAW. Niat memang nak pergi ziarah kubur. Hak ni antara isu yang mana dipersisihkan oleh para ulama. Yang masyhur tuan-tuan dengar, kata tak boleh lah. Betul tak? Sebab katalah tu syadur rihal, tidak boleh untuk kita bersusah payah untuk kita bermusafir kecuali ketiga masjid. Betul tak? Jadi ala kullin, sebenarnya ada dua qaul dalam masalah ini. Tuan-tuan dengar satu qaul dan ada qaul majoriti para ulama, dia kata boleh untuk niat ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya dia ada pro and cons lah antara dua qaul ni. Dia ada orang kata hujah penghujahan dan seumpamanya. Ala kullin, yang paling penting sekali dia kata aku sedang menuju ke Mekah dan nak ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia kata bukan tujuan dia masjid. Tapi kalau pergi kubur Nabi, confirm pergi masjid. Kalau pergi masjid, confirm pergi kubur Nabi. Biasanya gitu. Cuma muhakik, dia ta'wil. Jadi ni antara tempat geng-geng salafi suka ta'wil. Jadi supaya kena dengan kalam Ibn Taymiyah dan seumpamanya, jadi dia ta'wil. Sebelum ni dia tak suka ta'wil. Ajib. Dia kata, wa ziyarati qabri nabiyyih Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabil kiram. Dia kata, ketika mana aku pergi tempat ni, sa'alani ikhwani fid din, ada saudara-saudara aku seagama minta daripada aku an ajma'alahum fusulan fi usuliddin, untuk aku kumpul bagi mereka satu fusul, iaitu satu bab
ataupun bab-bab yang mana berkaitan dengan usul agama, iaitu akidah lah. Allatistamsaka bihal ladhina madaw min a'immatid din, yang mana telah dipegang, telah diiktiqad, diimani oleh mereka-mereka yang telah lepas daripada para ulama Islam, ulama agama ini. Wa ulama al-muslimin was-salafis salihin wa hadaw, dan mereka telah mengajak, memberi petunjuk. Wa da'awun nasa ilaiha, dan mereka telah mengajak manusia kepada fusul akidah ini, intisari akidah ini, bab-bab akidah ini. Fi kulli hin, pada setiap waktu. Wa nahaw, dan mereka telah melarang. Amma yudadduha wa yunafiha jumlatal mu'minin al-musaddiqin al-muttaqin, dan mereka telah melarang semua orang-orang beriman, orang-orang yang mana membenarkan, bertakwa, daripada akidah yang mana menyalahi akidah ini, yang bertentangan dengan akidah ini. Nampak tak tuan-tuan? Wa walau fittiba'iha, dan mereka wa walau fittiba'iha, apa maksud dia? Nak terjemah lagi mana tuan-tuan? Wa walau fittiba'iha, dan mereka telah berkawan, berbaik pada dengan orang yang mana mengikuti akidah ini, iaitu wala dan juga bara. Senang cerita. Wa walau fittiba'iha, dan mereka telah berkawan, berbaik dengan orang yang mana mengikuti akidah ini. Wa'adu fiha, dan mereka telah bermusuh dengan orang-orang lain yang mana tidak mengikuti akidah ini. Wabadda'u, dan mereka telah membida'ahkan. Apa maksud? Bila orang lain menyalahi akidah ini, mereka akan kata ini golongan mubtadi', golongan yang mana telah melakukan perkara baru dalam urusan agama. Wakaffaru man i'taqada ghairaha, dan mereka telah mengkafirkan orang yang mana beriktiqad dengan selain daripada akidah ini. Cuma muhakkik dia kata, hadzal itlaqu ghairu munasib, sebab falaysa kullu man i'taqada khilafa ma ja'at bi sunnah yukaffar, bukan semua orang yang mana menyalahi sesuatu benda datang daripada sunnah, daripada akidah salaf, dia terus dikafirkan. Tidak, mungkin dia jadi dal, satu orang sesat, mubtadi', tetapi dia tidak dikafirkan. Jadi tuan-tuan, kenyataan Abu Uthman As-Sabuni rahmatullahi alaihi wa kaffaruni, benda ni patut diberi tanda sikitlah, supaya kita jangan cepat bila ada orang mana menyalahi kita, kita kata kafir. Bila orang kata yadullah dengan maksud kudrat, kita kata kafir. Tak bolehlah gitu tuan-tuan. Sebab ada orang yang mana dia menyelisihi kerana takwil. Ada orang yang mana menyelisihi kerana hawa nafsu. Selepas diberitahu hujah dan seumpamanya, dia masih lagi nak berada di atas kesesatan. Tak, tu cerita lain. Dan takfir ni bukan kerja kita orang awam. Itu kerja qadi. Nampak tak? Pemimpin yang ada autoriti, dia akan kata fulan bin fulan, dia kafir. Bahkan, kita akan jumpa nanti riwayat yang menyatakan pemimpin pada waktu tersebut, dia telah menyembelih Jahm ibnu Safwan ke siapa. Tak, dia kata baliklah, habis dah semayang raya apa semua ni, balik sembelih binatang korban kamu. Barakallah fikum, semoga Allah SWT memberkati kamu dan binatang-binatang korban kamu, dan aku akan sembelih aku punya binatang korban pada hari ini. Ya, dia sembelih satu orang zindik, munafik kot tuan-tuan. Nanti kita akan jumpa insyaAllah riwayat. Dia ini ialah kerja pemimpin, bukan kerja kita. Nampak tak? Cuma kita ajak kepada akidah yang benar. Kalau orang mana tidak mahu ikut, kita kata, aku dah terang pada kamu, lebih pada tu, murid Allah Ta'ala lah. Kita punya pemimpin pun tak ambil berat benda-benda macam ni. Jadi kita biarkan. Nampak tak tuan-tuan? Jadi wa'ahrazu li'anfusihim waliman da'uhum ilaiha barakataha wa khairaha. Dan mereka telah dapat untuk diri mereka, dan juga orang-orang yang mana mereka ajak kepada akidah ini, mereka telah dapat kebaikan dan juga keberkatan akidah ini. Wa afdau ila ma qaddamuhu min thawabi i'tiqadihim laha. Dan bila mereka mati, mereka akan bawa pahala i'tiqad ini bersama dengan mereka, yang mana mereka akan jumpa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wastimsakihim biha, kerana mereka berpegang dengan akidah ini. Wa irsyadil ibad ilaiha, dan mereka mengajak manusia susah payah, tentangan yang mana mereka hadapi, semua itu pahala-pahalanya mereka akan jumpa di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Wa hamlihim iyyahum alaiha, dan mereka memaksa, memujuk, menarik orang awam ataupun tidak awam supaya beriktikad dengan akidah ini, semua tu mereka akan dapat kebaikan, pahalanya, keberkatannya bila mereka balik jumpa Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, ada orang minta supaya aku tulis kitab. Jadi dia kata apa? Fastakhartullah taala.
aku telah istikharah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa usbitu fi hadzal juz'i, dan aku telah tulis di dalam juzuk ini, buku yang kecil ini, ma tayassara minha ala sabilil ikhtisar. Apa yang mana sempat untuk aku tulis, iaitu ringkasan-ringkasannya. Kalau nak tulis panjang boleh tuan-tuan. Banyak je kitab tulis panjang, tetapi sekarang aku nak tulis yang mana ringkas. Raja'a an yantafi'a bihi ulul albab wal absar, dengan harapan supaya orang yang mana ada mata hati, ada akal fikiran, dia akan dapat manfaat daripada kitab ini. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuhaqqiqu dhann, hanya Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang mana boleh menjadikan aku punya harapan ini sebagai satu kenyataan. Wa yujzilu alaina al-manna bitawfiq, dan hanya dialah Allah subhanahu wa ta'ala yang mana boleh memberi kepada kami, kepada kita semua, pemberian taufik wal istiqamati ala sabilir rusydi wal haqq, dan memberi kepada kita istiqamah untuk berada di atas jalan kebenaran dan juga jalan yang betul. Bimannihi wa fadlihi, ini semua adalah semata-mata dengan kelebihan dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu mukaddimah yang mana tidak ada di dalam kitab ini. Qultu, dah orang dah minta dah, sekarang aku cakap wabillahi taufiq. Maka bermulalah ashabul hadis hafizallahu taala ahya'ahum wa rahima amwatahum. Ashabul hadis, siapa tuan-tuan ashabul hadis? Ashab ialah jamak kepada sahib, iaitu pemilik, iaitu pemilik-pemilik hadis. Apa maksud pemilik-pemilik hadis? Dari sudut bahasa, maksud dia ialah orang yang mana sibuk dengan ilmu hadis, dari sudut belajar dan juga mengajar. Riwayat, belajar, riwayat, tulis, sebarkan, itu ialah maksud dari sudut bahasa. Tetapi ini merupakan satu laqab, satu istilah yang mana mempunyai makna yang lebih luas daripada itu. Nampak tak? Kata Al-Imam Syahristani rahmatullahi alaih, summu ashab al-hadith. Kenapa mereka dinamakan sebagai ashab al-hadith? Lianna inayatahum bitahsilil ahadith. Kerana mereka telah memberi perhatian begitu besar untuk menghasilkan hadith. Apa maksudnya? Untuk menuntut hadith. Iaitu mereka bermusafir, nah, untuk berjumpa para guru, meruatkan hadith daripada mereka. Wa naqlil akhbar, dan untuk memindahkan khabar-khabar, iaitu meruayatkan kepada generasi anak murid mereka dan seterusnya. Wa bina'il ahkami 'ala an-nusus, dan mereka membina hukum-hakam syarak, sama ada dari sudut i'tiqad ataupun perbuatan harian, solat, puasa, zakat dan seumpamanya, berdasarkan nas-nas syarak, yang mana Quran 30 juzuk itulah, dan yang lebih-lebihnya adalah daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Wala yarji'una ila al-qiyas al-jali wal khafi ma wajadu khabaran aw atharan, dan mereka tidak akan sekali-kali pergi kepada qiyas, sama ada qiyas itu jali ataupun qiyas itu khafi, selagi mana mereka ada dalil daripada sunnah dan juga athar, daripada Quran, sunnah dan juga athar. Ini adalah ashabul hadis. Jadi mereka ini sebenarnya dari sudut fiqh lah, mereka ni bersalahan dengan ashabul ra'yi. Yang mana ashabul ra'yi, mereka melihat kepada qiyas dan seumpamanya. Dan cerita panjang tuan-tuan, hak ni tuan-tuan kena belajar dalam tarikh tashrih Islami, iaitu bagaimana boleh wujudnya mazhab ahli hadis dan juga mazhab ahli ra'yi. Dan bila kita kata sebagai mazhab ahli hadis, tidak bermakna mereka akan sama. Tiga mazhab utama, Hanbali, Syafi'i, Maliki, mereka dikenali sebagai madrasatul hadis, madrasah hadis. Tapi antara mereka ada perselisihan. Terutamanya antara Hanabilah dan juga Syafi'iyah, biasanya mereka akan berselisih dengan Imam Malik ataupun dengan Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih. Dan tuan-tuan aku tengok dalam banyak masalah fiqah, Imam Malik bersama dengan Imam Abu Hanifah. Dia berselisih tu banyak juga. Tetapi dalam bab-bab yang penting-penting, yang bergaduh-bergaduh ni, biasanya Imam Malik dia akan bersama dengan Imam Abu Hanifah. Lawan versus Imam Syafi'i dan juga Imam Ahmad rahmatullahi alaih. Secara umum, tuan-tuan boleh tengok. Dan dia ada sebab dia. Kenapa jadi gitu? Sebab perbezaan itu ialah pada usul mazhab. Dalam masalah dalil seperti istihsan, dalam masalah masalah mursalah, saddud dari'ah, dan banyak lagi benda-benda yang lain. Hal ini semua tuan-tuan kena belajar dalam tarikh tashrih Islami, iaitu sejarah bagaimana kewujudan mazhab-mazhab yang empat ini. Cumanya kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahmatullahi alaih,
Dia kata, tidaklah kami maksudkan dengan ahli hadis itu orang yang mana hanya mendengar hadis, menulis hadis ataupun meruatkan hadis. Tetapi yang kami maksudkan dengan ashabul hadis ialah kullu man kana ahqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi zahiran wa batinan wa ittiba'ihi batinan wa zahiran. Iaitu orang yang mana memahami hadis dan telah mengikuti hadis dan setiap genap aspek kehidupan dia, akidah ataupun fiqh ataupun suluk dia, itulah ashabul hadis. Jadi, ashabul hadis ini tuan-tuan, sebenarnya dia menyamai ahlus sunnah wal jamaah. As-sunnah itu ialah Nabi, betul tak? Dan al-jamaah itulah para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Dan kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahmatullahi alaih berkaitan dengan fadilat kedudukan ashabul hadis, dia kata yang paling rendah sekali di kalangan mereka ialah mesti orang kata minimum had, mesti kena ada benda ni. Kalau tak ada benda ni, dia akan terkeluar daripada jalan ahli hadis, jalan ahli sunnah wal jamaah. Yang pertama sekali ialah mahabbatul Quran wal hadis, mencintai Al-Quran juga Al-Hadis. Wal-bahthu anhuma, iaitu mencari Al-Quran dan juga Hadis. Apa sahaja masalah berlaku, dia akan cari dulu. Apa kala Allah, apa kala Rasulullah. Wa'an ma'anihima, dan juga tentang makna daripada Quran dan juga sunnah itu. Bukan semata-mata sahih da'if. Nampak tak tuan-tuan? Sahih betul sahih, bagaimana cara kita nak faham. Wal-amali bima'alimuhu min mujibihima, dan mereka beramal dengan apa yang telah diputuskan di dalam Al-Quran dan juga di dalam As-Sunnah tersebut. Jadi dia kata, فَفُقَهَاءُ الْحَدِثِ, fuqaha, yang mana mereka memberi perhatian kepada hadis. أَخْبَرُ بِالرَّسُولِ, mereka lebih kenal Nabi SAW min fuqaha'i غَيْرِهِمْ. Orang yang mana sibuk dengan hadis, mereka lebih tahu fiqah Nabi SAW. Berbanding dengan orang yang mana sibuk dengan qiyas, istihsan semata-mata. Orang yang mana tidak sibuk dalam mencari hadis, meruayatkan hadis dan seumpamanya, nampak tak? Ha ni, nombor dua ni saya nak sesapa ni. Wasufiyyatuhum atba'u lirrasul min sufiyyati ghairihim. Ibn Taymiyah pun guna perkataan sufi, tuan-tuan. Dan sufinya ahli hadis, orang-orang sufi di kalangan ahli hadis, atba'u lirrasul, lebih mengikuti Nabi berbanding dengan sufi yang bukan ahli hadis. Jadi salah ke tasawuf, tuan-tuan? Tak salah. Kalau tasawuf itu kena dengan Al-Kitab dan juga As-Sunnah. Walaupun kita guna nama sufi ke tasawuf, itu istilah. La musyahata fil istilah. Tuan-tuan nak guna tazkiyah ke, tuan-tuan nak guna nama bewok kabut rima ke, mampu pergi. Yang paling penting orang faham. Tetapi Ibn Taymiyah rahmatullahi alaih dia kata apa? Wasufiyyatuhum, dan orang sufi di kalangan ahli hadis, atba'u lirrasul min sufiyyati ghairihim, mereka lebih mengikuti Nabi SAW daripada sufi yang lain. Bahkan tuan-tuan jangan terkejut, ramai di kalangan Hanabilah macam Ibn Taymiyah, Ibn Qayyim dan seumpamanya, mereka adalah sufiyah, mereka adalah golongan sufi, tetapi sufi ahli hadis. Kalau siapa-siapa yang baca majmu' fatawa Ibn Taymiyah, kitab-kitab Ibn Qayyim dan seumpamanya, Ibn Rajab, Hanabilah kot tuan-tuan. Hanabilah ni sufi. Hanabilah ni memang terkenal dengan zuhud. Sebab apa? Ni semua legasi Imam Ahmad rahmatullahi alaih. Jadi kita sekarang kita ni, bila orang kata sufi ni benda sesat, sufi ni gitu, sufi ni gini, orang berkukuk, kita pun berkukuk. Tapi kita tak tahu hakikat. Sebab kita tak boleh baca sendiri, kita tidak ada rujukan sendiri. Tapi orang yang mana kenal ulama-ulama ini, Ibn Taymiyah, Ibn Qayyim, Ibn Rajab, baca kitab-kitab mereka, memang mereka iktiraf satu benda yang namanya tazkiyah, yang orang istilahkan sebagai tasawuf. Nampak tak? Istilah itu bukan satu istilah bermasalah. Ada sampai orang duk berbahas lah, hatta perkataan sufi tasawuf ini bid'ah dari sudut lurah, tidak ada dalam lurah Arab namanya sufi ataupun tasawuf, mereka berselisih pendapat, apakah asal perkataan sufi tasawuf. Benda ni mustalah, tuan-tuan. Benda yang namanya mustalah, kita tak perlu nak bahas panjang lebar dari sudut kewujudan istilah. Yang paling penting isi kandungan. Takkan Ibn Taymiyah rahmatullahi alaih tak tahu? Tak boleh guna istilah sufi? Nampak tak tuan-tuan? Dia tahu. Tetapi dia kata, وَصُوفِيَّتُهُمْ أَتْبَعُوا لِلْرَسُولِ مِنْ صُوفِيَّتِ غَيْرِ. Yang paling penting, الْعِبْرَةُ بِالْمَعَانِي, isi kandungan tu. Nampak tak tuan-tuan? Shalom.
Dalam tempat yang lain, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi dia kata apa? Ahlul hadis humus salaf minal quruni thalatha. Ahlul hadis ialah salaf daripada tiga kurun yang pertama. Wa man salaka sabilahum minal khalaf, dan siapa sahaja mengikuti mereka daripada golongan khalaf, walaupun lewat datang kurun kelima, keenam, ketujuh, kelapan, tak kisah, yang paling penting kalau mereka ikut jalan salaf, mereka ialah ashabul hadis. Nampak tak tuan-tuan? Faham tak ni? Jadi dia kata ashabul hadis, hafizallahu ta'ala ahya'ahum wa rahima amwatahum. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan tengok terjemah ni, saya tak boleh nak baca dua-dua, jadi pening. Jadi saya akan terjemah sini. Kalau tuan-tuan rasa ada terjemahan dalam buku dengan apa yang saya terjemah lagi gila, bagi tahu. Angkat tangan. Faham tak? Hafizallahu ta'ala ahya'ahum wa rahima amwatahum. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara orang yang masih hidup di kalangan mereka dan merahmati orang yang telah mati di kalangan mereka. Ya syahaduna lillahi ta'ala bil wahdaniyah. Mereka semua bersaksi bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu esa. Dan maksud adalah orang-orang yang menyaksikan wahdaniyah Allah Ta'ala. Okey, bolehlah. Walil Rasul sallallahu alaihi wasallam bir risalati wan nubuwwah. Dan mereka bersaksi bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah rasul dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalo wa ya'rifuna rabbahum azza wa jalla bi sifatihi allati nataqa biha wahyuhu wa tanziluhu. Dan mereka mengenali Tuhan mereka yang maha mulia, yang maha tinggi, melalui apa tuan-tuan? Bi sifatihi, iaitu dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala allati nataqa biha wahyu, yang mana telah disebut di dalam wahyu, wa tanziluhu, di dalam kitab yang telah diturunkan. Wahyu ni umum sama ada Quran ataupun sunnah. Wa tanziluhu biasanya orang guna untuk kitab Al-Quran. Dah alif lam mim tanzilun, tanzilul kitab. Itu ialah orang panggil Quran lah biasanya. Wahyuhu ni lebih umum, Quran, hadis, semua adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Au syahida lahu biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ataupun yang mana telah dipersaksikan untuknya, iaitu untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, biha, dengan sifat tersebut. Siapa yang bersaksi itu? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala ma waradat bihi, ala ma waradatil akhbarus sihahu bihi, iaitu kita kenal Allah dengan sifatnya berdasarkan apa yang diturunkan melalui wahyu, sama ada Quran ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Ala ma waradatil akhbarus sihahu bihi, iaitu berdasarkan khabar-khabar yang mana sahih, yang mana telah sampai kepada kita. Wa naqalatil udul thiqat anhu, yang mana perawi-perawi yang mana adil dan thiqah telah riwayatkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yusbituna lahu jalla jalaluh, dan mereka telah mensabitkan, mengisbatkan bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mulia, ma athbathahu li nafsihi fi kitabih, apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala telah sabitkan untuk dirinya di dalam kitabnya. Wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, dan apa yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa la ya'taqiduna tashbihan li sifatihi bi sifati khalqihi, dan mereka tidak sekali-kali i'tiqad bahawasanya berlaku kesamaan ataupun keserupaan bagi sifat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sifat makhluk-makhluknya. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala ada asma, nama-nama yang baik dan juga sifat-sifat yang sempurna. Dan sebahagian daripada nama itu digunakan juga untuk makhluk. Sebahagian daripada sifat itu digunakan juga untuk makhluk. Betul tak? Tetapi semata-mata sama nama Allah dengan nama makhluk, semata-mata sama nama sifat Allah dengan nama sifat makhluk, itulah yaqtadi tashbihan. Ia tidak membawa kepada samanya Allah dengan makhluk. Nampak tak? Sebab tu, golongan nufatus sifah, Jahmiyah dan seumpamanya, dia kata Allah Ta'ala ni tidak boleh disifatkan dengan sifat-sifat ni. Khabir, alim, basir, sami', ini semua sifat makhluk. Betul tak? Aziz dan seumpamanya, ini semua sifat makhluk. Yang mana ada pada makhluk. Allah guna pun dalam Quran sifat-sifat tersebut untuk makhluk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah Subhanahu wa ta'ala sifatkan Nabi sebagai rauf dan juga rahim, satu orang yang mana begitu pengasih dan penyayang untuk umat dia. Dan rauf rahim ialah nama Allah Ta'ala.
Jadi adakah sekarang sama? Jadi dia kata, golongan mu'attilah, nufatus sifat yang mana menafikan sifat, dia kata samalah ni. Jadi tidak ada bagi Allah sifat. Sifat-sifat ni tak ada. Jadi tuan-tuan, satu ekstrim yang lain, dia kata, dah Allah Subhanahu Wa Taala sabitkan sifat-sifat ini untuk makhluknya, maksudnya sifat Allah sama dengan sifat makhluk lah. Itu yang jadi golongan musyabbihah. Iaitu menyamakan. Nampak tak? Mujassimah yang telah menjisimkan Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun ahli sunnah, dia kata, ishtirak itu hanya pada nama, tetapi tidak pada hakikat. Sama tu hanya pada nama, tapi tidak pada hakikat. Allah Subhanahu Wa Taala sami' mendengar, basir melihat, tetapi tidak sama mendengarnya Allah, melihatnya Allah dengan mendengar dan melihatnya makhluk. Betul tak? Alim ataupun alim, qadir ataupun qadir, mengetahui, mampu, berkuasa, tidak sama dengan makhluk. Sifat-sifat ini apabila disabitkan kepada Allah adalah atas dasar kesempurnaan. Tidak berhajat kepada makhluk, bantuan dan seumpamanya. Adapun sifat-sifat ini pada makhluk ialah penuh dengan kekurangan. Nampak tak? Jadi dia kata, وَلَا يَعْتَقِدُونَ تَشْبِيهًا لِصِفَاتِهِ بِصِفَاتِ خَلْقِهِ. Semata-mata sifat ini ada pada makhluk dan sifat ini ada pada Allah. Mereka kata ini bukan tashbih. Nampak tak? Jadi kita sabitkan sifat pada Allah ala wajhil kamal. Kesempurnaan. Adapun pada makhluk, ialah kekurangan. Minta air suam sikit boleh tak? Sebab saya rasa suara saya makin makin teguk. Jazakumullah khairan. Faham ni tuan-tuan? Ini kaedah yang sangat jelas di kalangan ahli sunnah. Fayaqulun fatafa'iyah. Dia kata fayaqulun, maka mereka kata innahu khalaqa adama biyadaih. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan baginda Adam alaihissalam dengan kedua tangannya. Kita terjemah tangan. Kama nassa subhanahu alaihi fi qawlihi azza min qail. Sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran. Qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai. Wahai iblis, kenapa engkau tidak mahu sujud kepada satu makhluk yang aku cipta dengan kedua tangan aku? Nampak tak? Tuan-tuan baca sendiri lah terjemahan ni. Saya tak boleh nak baca. Jadi, apabila mereka baca ayat tersebut, Jazakumullah khairan. Apabila mereka baca ayat tersebut, mereka sabitkan sifat yad kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi macam mana? Mereka kata, waktu kita beriman, sebagaimana Allah kehendaki. Makna yad kita faham, tetapi cara bentuk kita tak faham. Wala yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Mereka tidak akan sekali-kali mengubah kalimah tersebut. Tahrif ni ada dua. Satu tahrif lafzi, satu tahrif ma'nawi. Tahrif lafzi ni apa tuan-tuan? Dia akan ubah perkataan. Dia akan ubah perkataan. Dia akan tukar perkataan. Tetapi yang kedua ni yang banyak berlaku, di mana mereka namakan sebagai ta'wil. Iaitu mereka memberi maksud yang marjuh. Maksud yang mana jauh daripada penggunaan orang Arab. Kerana tujuan-tujuan yang tertentulah. Kerana qarinah. Tujuan-tujuan tertentu, dengan petunjuk-petunjuk tertentu, mereka ambil makna yang jauh dan mereka letakkan pada perkataan tersebut. Sebab ta'wil, pilih makna yang mana jauh daripada makna asal yang dekat yang selalu digunakan, tidak boleh tuan-tuan kecuali dengan qarinah. Kecuali mesti ada sebab, ada petunjuk. Jadi mereka berselisih tentang qarinah tersebut. Ada yang kata, kerana akal kata benda tu mustahil. Panjanglah benda ni tuan-tuan kena belajar kitab syairah sendiri baru tuan-tuan boleh faham. Jadi sekarang ahli sunnah dia kata apa? Wala yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'ih. Mereka tidak akan ubah lafaz dan mereka tidak akan ubah makna. Dengan cara apa? Bihamlil yadaini 'ala an-ni'matain. Iaitu dengan cara mereka kata maksud yadain, dua tangan itu ialah dua nikmat. Awil quwwatain, ataupun dua kekuatan.
Ataupun setengah lain dia kata awil qudratain, iaitu dua kudrat. Mereka ahli sunnah rahmatullah alaihim tidak akan sekali-kali dia ta'wilkan yad di situ dengan maksud ni'mat ataupun kudrat ataupun kuwah. Dia tidak akan sekali-kali. Antaranya Imam Baihaqi rahmatullah alaihim, dia tidak ta'wil. Ini antara tempat yang mana Imam Baihaqi tidak akan ta'wil. Dia tidak akan ta'wil. Abu Bakar Al-Baqillani, antara pemuka Asy'ariyah, dia tidak ta'wil di tempat ini. Nampak tak tuan-tuan? Ini antara tempat yang mana mereka tidak ta'wil. Tetapi, mutakhirin Asy'ariyah, sama ada mereka akan ta'wil ataupun mereka akan tafwid. Apa maksud tafwid? Kita tak tahu. Makna pun kita tak tahu. Dia tak boleh letak makna langsung pun di sisi mereka. Adapun kebanyakan ulama salaf, mereka kata apa? Maknanya kita tahu. Yat tu. Tetapi kaif, bentuknya, caranya kita tak tahu. Jadi kita hanya tahu makna secara zahir dan kita tidak akan takwil dengan makna majazi, makna di sebalik dan seumpamanya, tidak. Tetapi kita tak tahu hakikatnya, kita akan serahkan pada Allah dan kita hanya akan beriman. Nanti kita akan datang, tuan-tuan, kenyataan-kenyataan salaf lebih panjang lebar nanti di belakang. Bagaimana kita tidak patut tanya bagaimana pada sifat Allah Subhanahu Wa Taala dan juga perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanya perlu berhenti pada tempat yang Allah berhenti. Nabi berhenti. Kita tak perlu tanya kenapa. Nampak tak? Payah saya nak mengajar tuan-tuan ni sebab bukan tuan-tuan bodoh, saya tak boleh nak kecek dengan molek ni. Tuan-tuan cerdik, tapi saya tak boleh nak bergerak dengan laju. Bismillah. Dia kata wala yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi bihamlil yadaini 'ala an-ni'matayn aw al-quwwatayn tahrif al-mu'tazilati wal jahmiyah ataupun tahrif al-mu'tazilati al jahmiyah. Mereka tidak akan mengubah maknanya sebagaimana Mu'tazilah telah ubah makna tersebut dan juga Jahmiyah telah ubah makna tersebut. Nampak tak? Bagus. Ahlakahumullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala membinasakan mereka. Wala yukayyifunahuma bikayf, dan mereka tidak bagi tahu kayf. Tangan Allah ni ada 5 jari ke? Ada 4 jari ke? Jarinya panjang pendek macam mana? Ada kuku tak ada kuku? Hak tu dipanggil takif. Betul tak? Kita sekarang bila kita dengar perkataan yad, zahirnya kita faham makna dia. Iaitu tangan lah. Cuma kaif. Macam mana? Hak tu kita tak tahu. Hak tu kita kena senyap. Sebab tu kaedah kata, dia tidak ada satu benda makna mujarrad. Apa maksud makna mujarrad? Iaitu makna semata-mata makna. Semua makna ini akan difahami dengan idhafah. Iaitu dia disandarkan kepada siapa. Nampak tak tuan-tuan? Antara contoh yang selalu orang kata muka, kita akan faham muka ni macam ni bila dinisbahkan kepada manusia, betul tak? Muka Hanafi, muka Fulan, muka Alan. Bila kita kata muka buku, Facebook, guna muka juga, betul tak? Jadi dia takkan jadi muka kita dah. Tok Guni Aziz dulu dia pernah kata muka kuala. Satu perkara tidak akan difahami kecuali berdasarkan idhafah dia, disandarkan kepada apa. Jadi dia tak ada satu benda namanya makna mujarrad. Makna semata-mata makna tanpa idhafah. Tak jadi tuan-tuan. Tak ada benda. Sebab makna ni benda boleh difikir. Bagaimana manusia boleh fikir kalau manusia tak tengok benda tu dulu? Sekarang, bila orang sebut burung Garuda, tuan-tuan faham burung Garuda tu macam mana? Nampak tak? Tak pernah tengok, betul tak? Kita tak pernah tengok. Tapi bila sebut burung Garuda dalam hikayat dan seumpamanya, dia macam ada satu makna dalam kepala kita yang kita boleh faham. Mungkinlah burung besar dan seumpamanya. Faham tak? Jadi, tuan-tuan, begitu juga, bila kita sebut hantu pocong ke mana ke, hak tu kita tak pernah tengok. Cuma kita bayangkan dalam kepala kita mungkin begitu, mungkin begini, mungkin begini. Tapi makna itu faham.
Nampak tak? Hantu tu satu benda kita boleh faham. Kita tak pernah jumpa pun hantu. Saya tak pernah. Tuan-tuan tak tahulah pernah jumpa ke tak. Tapi bila kita sebut hantu, kita tak pernah tengok. Tapi kita boleh bayangkan. Tapi mungkin ada yang berdiri terlompat-lompat. Ada mungkin rambut panjang mengurai. Ada mungkin mata tersembul. Atau kemungkinan tu dinamakan sebagai kaif. Nampak tak? Kaif. Iaitu keadaan. Jadi tuan-tuan, Allah subhanahu wa ta'ala, dia uji kita melalui ayat-ayat sifat dan juga hadis-hadis sifat, makna umum sahaja. Tetapi bila kita cuba untuk takyifkan makna tersebut, untuk kita tengok makna tersebut macam mana. Kalau hantu ni dia tinggi ke, dia rendah ke, kaki dua ke, mata terbojol ke, pada Allah SWT, dia tak sihat tu. Dia nak suruh kita stop, nak suruh kita berhenti. Sebab tu, Al-Imam Malik rahmatullahi alaih bila ditanya tentang istiwa, dia kata al-istiwa ghairu majhul. Istiwa iaitu maknanya tidak dijahili. Maksudnya satu benda yang ma'ruf, kita tahu makna dia. Tetapi wal kaifu ghairu ma'qul, tapi bagaimana kita tak tahu? Nampak tak? Bagaimana kita tak tahu? Wallahu a'lam bissawab. Jadi kita tak nak cakap benda ni. Wasu'alu anhu bid'ah. Kalau kita tanya bid'ah. Jadi begitulah juga salaf. Wala yukayyifunahuma bikayfin. Mereka tidak akan sekali-kali mereka takyifkan yad itu macam mana. Sekarang Allah Ta'ala kata, dia telah cipta Nabi Adam AS dengan tangannya. Jadi kita tidak akan tahrif sebagaimana Mu'tazilah. Jahmiyah tahrif. Iaitu mereka kata, tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan maksud kudrat. Tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan maksud ni'mat. Tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan maksud kekuatan. Sebab, kalau kita takwil demikian, dia akan menghilangkan khususiat Allah mencipta Nabi Adam AS dengan kelebihan berbanding makhluk-makhluk dia lain. Sebab semua benda Allah SWT cipta dengan kudrat dia, dengan kekuatan dia. Jadi bila Allah SWT tanya Iblis, kenapa engkau tidak sujud pada satu makhluk yang aku cipta dengan, kalau kita terjemah, biyadaya, dengan kekuatanku, Iblis kata, dah mu cipta aku dengan apa? Nampak tak? Jadi dia telah ibtal khususiat tersebut. Kelebihan yang Allah SWT bagi kepada Adam alaihissalam. Jadi antara sebab untuk tidak diterjemah yad itu sebagai kudrat ataupun kekuatan ataupun sebagai ni'mat, ialah dia ibtal khususiat Adam alaihissalam. Nanti kita akan jumpa riwayat-riwayat. Dah, apabila malaikat kata kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kamu telah cipta manusia sekian, kamu bagi dia sekian. Dah. Tidakkah boleh akhirat ni untuk kami sahaja, malaikat kata. Allah Subhanahu Wa Taala kata, adakah sama orang yang soleh daripada zuriat orang aku telah ciptakan dengan tangan aku dengan orang yang mana bila aku ciptakan aku kata kepada dia kun, jadilah, fayakun, maka dia jadi. Tak sama. Nampak tak tuan-tuan? Jadi kita tidak akan tahrif, kita tidak akan ubah makna. Dan dalam masa yang sama, wala yukayyifunahuma bikayf, dan mereka tidak akan fikir, bila sebut yad tangan, kalau manusia ada lima, ada jari ni, ada kuku, ada panjang pendek. Jadi sekarang bila dia nak fikir panjang, jangan. Wala yukayyifunahuma bikayf. Sebab kita tak kenal Allah. Kita tak tahu zat Allah macam mana. Sebagaimana kita beriman dengan zat iaitu isbat wujud, begitulah juga kita beriman dengan sifat isbat wujud. Nampak tak tuan-tuan? Sebagaimana kita beriman dengan Allah itu sebagai Allah yang wujud, kita tak tahu wujud Allah macam mana. Begitu juga kita beriman dengan sifat Allah Subhanahu Wa Taala, beriman wujudnya sifat tersebut. Keadaan sifat tersebut kita tak tahu macam mana. Nampak tak? Wala yukayyifunahuma bikayfin au. Dalam kitab ni dikata syabbahaha. Tetapi dalam nota kaki dia kata yang sesuai ialah au yushabbihunahuma. Ataupun mereka mentashbihkan, menyamakan. Huma tu kembali kepada apa? Kembali kepada yadain. Dua tangan tadi. Pada. Bi'aidil makhlukin. Tashbihal musyabbihah. Khazalahumullah. Dan tidaklah mereka menyamakan tangan Allah Subhanahu Wa Taala dengan tangan makhluk. Sebagaimana dilakukan oleh golongan musyabbihah. Nampak tak? Bila Allah Ta'ala guna perkataan yad untuk makhluk. Dan Allah guna perkataan yad untuk dia. Maksudnya, tangan Allah dengan tangan makhluk sama.
Antara ayat Quran tu, waqalatil yahud yadullahi maghlulah ghullat aydihim. Apabila Yahudi kata yadullahi maghlulah, tangan Allah Subhanahu wa taala ni terikat. Ghullat aydihim, sebenarnya tangan mereka yang terikat. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Bahkan dua tangan Allah Subhanahu wa taala terbuka luas. Dan Allah Subhanahu wa taala memberi infak, memberi rezeki kepada sesiapa yang dia suka, sebagaimana yang dia suka. Jadi sekarang golongan musyabbih ada nampak Allah guna perkataan untuk diri dia pun yad, bal yadahu mabsuutatan, dan Allah guna untuk Yahudi pun ghullat aydihim, tangan mereka terikat. Jadi mesti tangan Allah sama dengan tangan manusialah. Itu ialah golongan musyabbihah, yang mana menyamakan Allah Subhanahu wa taala dengan apa tuan-tuan? Dengan makhluk. Khazalahumullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghinakan mereka. Bahkan ahli sunnah mengkafirkan musyabbihah. Tapi masalahnya puak ni kata kita pula musyabbihah gini. Apa tu bengong tu? Pahadah ni. Waqad a'adha Allah ta'ala ahli sunnati minat tahrif. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah memelihara ahli sunnah daripada tahrif. Sebagaimana kita bagi tahu tadi ialah ta'wil. Wattashbih. Dan juga menyamakan. Wattakif. Iaitu berfikir bagaimana bentuk sifat Allah Subhanahu wa ta'ala tadi. Wa manna 'alaihim bit ta'rif wa tafhim. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberi kelebihan kepada mereka untuk mereka kenal Allah Subhanahu wa ta'ala wa tafhim, dan juga untuk mereka faham Allah Subhanahu wa ta'ala sekadar yang Allah Subhanahu wa ta'ala benarkan. Nampak tak? Hatta salaku sabila tauhid wa tanzih, sehingga mereka telah melalui jalan tauhid, iaitu mengesakan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana tidak ada sekutu bagi Allah, tidak pada sifatnya, tidak pada namanya, tidak pada perbuatannya. Dan dalam masa yang sama, apabila mereka mengisbatkan sifat nama tersebut kepada Allah, perbuatan tersebut kepada Allah, mereka tidak menjadi musyabbihah. Bahkan mereka masih lagi menyucikan Allah Subhanahu wa taala daripada menyerupai makhluk-makhluknya. Nampak tak? Isbat dan nafi. Isbat apa yang Allah Subhanahu wa taala isbatkan, dan mereka nafi apa yang Allah Subhanahu wa taala nafikan. Isbat tidak sama dengan isbat kepada makhluk. Nampak tak tuan-tuan? Wa tarakul qawla bit ta'til wa tashbih, dan mereka meninggalkan makulah, iaitu percakapan-percakapan yang mana ada di dalamnya ta'til, iaitu menafikan sifat. Wa tashbih ataupun menyerupakan sifat Allah dengan makhluk. Sebab apa tuan-tuan? Apabila tuan-tuan, na'udzubillah, apabila tuan-tuan telah ta'wil perkataan yad kepada kudrah, kembalikan kepada sifat kudrah, tuan-tuan hanya isbat kudrah sahaja. Tetapi tuan-tuan telah ta'til sifat yad. Sebab tu golongan yang mana ta'wil dipanggil juga sebagai mu'attilah. Sebab dia isbat satu sifat, iaitu sifat kudrat. Sebab yad dikembalikan kepada sifat kudrat, iaitu sifat ma'ani yang tujuh tu kan. Tetapi sebenarnya hakikatnya mereka telah ta'til, mereka telah hilangkan satu sifat daripada Allah Subhanahu wa taala, iaitu sifat yad. Ya Allah Subhanahu wa taala telah sifatkan diri dia dengan sifat tersebut. Bahkan Allah Subhanahu wa taala telah jadikan sifat itu sebagai tempat kelebihan Nabi Adam alaihi salam berbanding dengan makhluk-makhluk lain yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nampak tak tuan-tuan? Wattaba'u qawla Allah azza wa jalla, dan mereka telah mengikut firman Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Tidak ada yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari segenap sudut tidak ada yang sama. Tetapi kena ingat, bila kata tak sama dengan makhluk, tidak bermakna Allah Subhanahu wa taala tidak bersifat. Allah Taala tetap ada sifat, dan antara sifatnya ialah wa huwa as-sami'ul basir, dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mendengar dan juga Maha melihat. Kemudian dalam kitab saya ni dia ada tambahan daripada nuskah va. Dia letak dalam kitab Arab saya ni dengan dia bukan macam bracket bulat tu, bracket yang segi empat tu. Itu biasanya penambahan daripada nuskah yang lain. Jadi tidak ada dalam terjemahannya. Wa kama warada al-Quranu bi dhikri al-yadaini bi qawlihi lima khalaqtu bi yaday. Sebagaimana perkataan yadain ini ada di dalam Al-Quran. Wa qawlihi bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Ada juga dalam ayat
yada bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha wa waradatil akhbaru sahih an rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bidzikril yad. Begitu juga perkataan yad ini ada di dalam hadis-hadis yang sahih, ka khabari muhajjati Musa wa Adam, iaitu hadis berkaitan dengan perdebatan antara Nabi Musa dan juga Nabi Adam alaihi wasallam yang diriwayatkan dalam sahihain daripada hadis Abu Hurairah dan seumpamanya. Dan Nabi Musa alaihi salam dia kata kepada Nabi Adam, khalaqakallahu biyadih, Allah telah cipta kamu dengan tangannya, wa asjadalaka malaikatah, dan Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh para malaikatnya supaya sujud kepada kamu. Jadi sekarang apabila dua nabi ni bergaduh, dia nak kata ginilah, mu ni banyak dah kelebihan Allah bagi padamu, tapi kenapa kamu buat macam ni? Bila Nabi Musa kata, kamu ni Adam, kamu telah rugikan kita semua sebab kamu tak dengar kata daripada Allah Subhanahu wa taala sampai kita semua kena keluar daripada syurga, nak datang ke dunia. Bukankah Allah telah ciptakan kamu dengan tangannya? Jadi itu merupakan tanda kelebihan. Betul tak tuan-tuan? Tanda kelebihan. Allah SWT suruh malaikat sujud lagi pada kamu, tapi kamu buat lagi perkara macam ni. Nabi Adam balaslah, wahai Musa, bukankah kamu yang mana Allah SWT telah tulis Taurat dengan tangannya? Antara tiga benda yang disebut Allah SWT guna tangannya untuk cipta, bukan kun fayakun, ialah cipta Adam AS, tulis Taurat Musa AS, dan ketiga Jannatul Firdaus, buat syurga Firdaus. Antara disebut di dalam khabar. Imam Baihaqi rahmatullahi alaih sebut di dalam Asma' wa Sifat, Imam Darqutni dalam kitab di As-Sifat, dia kata apa? Inna Allah Azza wa Jalla khalaqa thalathata asya' biyadih, cipta tiga benda dengan tangannya. Khalaqa Adam biyadih, wa katabat Taurata biyadih, wa gharasa al-Firdaus biyadih, dan dia telah tanam syurga Firdaus dengan tangannya. Jadi Nabi Adam AS kata, wahai Musa, bukankah kamu ini Nabi yang mana Allah bercakap dengan kamu, Allah tulis Taurat dengan tangannya untuk kamu sekarang-sekarang? Takkanlah kamu nak hina aku ataupun cela aku pada satu benda, satu perkara yang mana Allah SWT telah tulis 500 ribu tahun. 5,000 tahun sebelum Allah SWT cipta dunia dan seumpamanya, aku tak wujud lagi, Allah dah buat keputusan tu. Takkan kamu nak cela aku? Nampak tak? Jadi tuan-tuan, perkataan yad yang mana dinisbahkan pada Allah ada dalam ayat Quran dan ada juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mithli qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, la aj'alu salihah dhurriyyati man khalaqtuhu bi yaday kaman qultu lahu kun fakana. Tidak sama sekali-kali zuriat yang salih daripada makhluk yang aku cipta dengan tangan aku dan juga makhluk yang mana aku cakap kepada mereka kun jadilah, maka mereka jadi. Ini antara kelebihan manusia yang mana beriman, beramal saleh berbanding dengan para malaikat. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam khalaqallahu al-firdaus bi yadihi, Allah SWT telah mencipta Jannatul Firdaus dengan tangannya. Wa kadzalika yaqulun fi jami'i as-sifati allati nazala bi dhikriha al-Quran. Jadi sekarang yad ini sebagai satu contoh. Jadi bagaimana pula dengan sifat-sifat yang lain? Dah, ain yang mana kita terjemah sebagai mata, sifat-sifat yang lain. Banyak lagi lah, wajah dan seumpamanya. Bagaimana sifat-sifat perbuatan Allah SWT, bercakap, turun, datang dan seumpamanya? Bagaimana kita punya i'tiqad? Jadi mereka kata, wa kadzalika yaqulun fi jami'i as-sifat allati nazala bi dhikriha al-Quran, yang mana telah turun dalam al-Quran, disebut di dalam al-Quran, wa waradat bihi al-akhbaru as-sihah, dan telah disebut di dalam hadis-hadis yang sahih. Min as-sam'i, seperti sifat as-sama', mendengar. Wal basari wal ain, melihat. Dan juga sifat mata. Wal wajah, sifat wajah. Wal ilm, ilmu. Wal quwwati wal qudrah, sifat kekuatan, kudrat. Wal izzati wal azamah, kemuliaan, kebesaran. Wal iradati wal masyiah, keinginan, kehendak. Wal qawli wal kalam, percakapan. Allah SWT bercakap dengan Musa, Nabi Musa AS dengar macam mana? Jibril dengar wahyu daripada Allah, ada huruf ataupun tidak, ada sound ataupun tidak. Benda itu kita iman. Sebab ahli sunnah, nanti kita akan datang dalam bab Al-Quran kalamullah. Quran kalam Allah, ghairu makhluk. Dia bukan makhluk, tetapi takallama bi sautin wa harfin. Hanya akidah ahli sunnah saya tidak akan ubah sampai bila-bila.
takallama bi sautin wa harfin. Allah Subhanahu wa taala bercakap dengan suara yang didengar dan juga jazakallah. Bercakap dengan suara yang didengar dan juga dengan huruf. Lagu mana kita tak tahu. Ahli sunnah diisbat. Ini antara tempat yang mana berbeza besar antara ahli sunnah juga Asy'ariyah. Asy'ariyah kata al-Quran kalamullah ghairu makhluk, tetapi dia kata bila harfin wa saut, tanpa suara dan juga tanpa huruf. Ahli sunnah qatibatan. Ahli sunnah qatibatan daripada dulu. Dia kata takallama bi sautin wa harf. Dengar Musa AS dengar suara Allah. Lagu mana? Wallahu a'lam. Jibril dengar Quran daripada Allah, memang dengar suara Allah. Lagu mana kita tak tahu. Yang disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min rasulan fayuhya bi idnihi ma yasha. Innahu aliyyun hakim. Dan sekali-kali tidak sepatutnya manusia ni dia bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala kecuali wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan, kecuali dari sudut wahyu aw min wara'i hijab, ataupun di belakang hijab. Tuan-tuan ingat Nabi SAW jumpa Allah pada malam Isra' dan juga Mi'raj. Tidak berlaku percakapan antara mereka. Tidak berlaku perbualan antara mereka. Berlaku. Bagaimana? Suara. Kalau kita kata tidak ada suara yang didengar, apa yang berlaku tuan-tuan? Mereka kata Allah Subhanahu Wa Taala telah masukkan ilmu dalam hati. Benda ni tak ada beza tuan-tuan antara Musa dengan Nabi yang lain. Nampak tak? Bila Nabi Musa AS disebut sebagai kalimullah, bercakap dengan Allah, wa kallamallahu Musa taklima, dan Allah Subhanahu wa taala bercakap dengan Nabi Musa alaihi salam takliman, ni kalau kita ngaji bahasa Arab maf'ul mutlak yang ada di belakang ni tuan-tuan, dia menafikan majaz, makna di sebalik dia ialah makna hakiki, iaitu bercakap dengan Musa alaihi salam memang dengan percakapan yang jelas. Kalaulah ilmu yang Allah sampaikan kepada Musa adalah melalui ilmu yang terus diletak dalam hati, sebagaimana diletak dalam hati Nabi Isa, sebagaimana diletak dalam hati Nabi Muhammad, diletak dalam hati para wali-wali Allah yang lain, ilham yang kita namakan sebagai ilham, maka apa beza antara Nabi-Nabi ini dengan Musa AS sehingga dipanggil sebagai kalimullah, kalimullah. Nampak tak tuan-tuan? Jadi walqawli walkalam, iaitu bercakap, pada hari kiamat Allah akan bercakap dengan suara yang mana akan didengar oleh hamba dia. Sebagaimana apabila Nabi, dalam hadis, apabila Allah Subhanahu wa taala bercakap nak bagi tahu perintah dia, penduduk-penduduk langit akan dengar percakapan Allah Subhanahu wa taala. Lagu mana kita tak tahu. Wallahu alam bissawab. Hal ini kita namakan sebagai tidak takyif. Nampak tak? Kita tidak fikir panjang. Allah sebut lagu tu, Nabi sebut lagu tu, kita beriman. Nak tahu? Wallahu alam lagu mana. Kita kena senyap. Sekejap, saya nak bagi satu nama kitab. Dr. Abdullah bin Yusuf Al-Judai', dia ada satu kitab. Saya tak ingat dua jilid ke satu jilid. Satu jilid. Tajuk dia ialah Al-Aqidatus Salafiyah. Saya baca kitab ni ada kat dua tiga kali dah kok. Al-Aqidah As-Salafiyah fi kalami Rabbil Bariyah. Fi kalami Rabbil Bariyah. Wa kashfi abatilil mubtadi'atir radiyah. Wa kashfi abatil al mubtadi'atir radiyah. Dalam tu semua mazhab para ulama berkaitan dengan kalam, perselisihan berkaitan dengan kalam, lafaz yang kita baca Quran itu makhluk ataupun tidak, yang membawa kepada pergaduhan besar antara Imam Bukhari dan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, semua benda itu disebut di dalam kitab tersebut. Keseluruhan dia 475 muka surat. Kami mungkinlah dengan Fehris dan seumpama belakang tu, tuan-tuan boleh baca kalau rajin. Dalam tu semua dalil daripada Quran, hadis, aqwali salaf dan seumpamanya. Ini antara titik besar perbezaan antara ahli sunnah dengan Asy'ariyah. Titik besar, sangat besar dalam masalah kalam. Walaupun ahli sunnah, walaupun Asy'ariyah, mereka kata kalamullah, Al-Quran ialah kalamullah, ghairu makhluk. Kita sama. Tetapi tafsil-tafsil dia itu perbezaan yang besar.
Perbezaan yang sangat besar. Warida wassakhati. Boleh baca wassakhati ataupun wassukhti. Sifat redha, sifat marah. Walhubbi walbughd. Cinta, benci. Walfarahi waddahak. Gembira, gelak. Wa ghairiha. Semua ni sifat yang mana ada dalam Quran. Ada di dalam hadis. Jadi bagaimana kita nak berinteraksi dengan sifat-sifat ni? Maka kita kena, kita kata manusia ni tak boleh buat dua kerja. Buat dua kerja jadi bengong. Nak tolong? Ha, bagus. Jazakallah kan. Ha. Dia kena, dia ke ada cara dia dah? Oh. Masya Allah. Saya tak tahu ni. Terima kasih. Jazakallah khairan. Barakallah fiikum. Ada satu ketika tu, satu orang syekh daripada Mesir datang. Cerita tentang hadis yang ada perkataan gelak. Biasanya mereka akan ta'wil gelak sebagai redha. Betul tak? Bila datang perkataan gelak, mereka akan ta'wil sebagai redha. Nanti saya cari dulu hadis tu, senang. Mustahak kita terjemah. Nak ayat lucunya terjemahan dia.